Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertitah akan melaksanakan tanggungjawab yang diberikan dengan jujur, ikhlas dan adil serta penuh timbang rasa kepada semua rakyat jelata demi menjaga kesejahteraan dan kedaulatan negara. Baginda bertitah dalam istiadat pertabalan yang berlangsung penuh tradisi di Istana Negara Ibu Negara siang tadi. InsyaAllah saya akan melaksanakan tanggungjawab yang diberikan dengan jujur dan ikhlas dan memerintah dengan adil dan saksama serta penuh timbang rasa kepada semua rakyat jelata demi menjaga kesejahteraan dan kedaulatan negara. Baginda turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim di atas ucapan yang dizahirkan dalam istiadat bersejarah itu. Terima kasih juga saya ucapkan kepada Memanda Perdana Menteri di atas ucapan yang dizahirkan sebentar tadi. Saya berharap kerajaan akan terus berusaha untuk meringankan beban hidup rakyat dan membangunkan negara dengan lebih maju dan makmur. Selesai ikrar dititahkan baginda, Datuk Paduka Maharaja Lela Azwan Effendi Zaira Kitnaini mengetuai perhimpunan dan bergema laungan Daulat Tuanku sebanyak 3 kali. Daulat Tuanku! Negaraku kemudian dimainkan di Balai Rung Seri serentak dengan tembakan meriam dilepaskan sebanyak 21 das. Tamatnya lagu Negaraku, ia sekaligus menandakan sempurna sudah istiadat pertabalan Sultan Ibrahim sebagai yang di-Pertuan Agong ke-17. Istiadat pertabalan ini melambangkan bahawa Sultan Ibrahim telah bersemayam di takhta sebagai ketua tertinggi negara yang menggalas tanggungjawab menjadi payung mahkota menaungi rakyat Malaysia untuk tempoh 5 tahun. Detik bersejarah ini turut menonjolkan keunikan warisan institusi beraja di Malaysia sebagai satu-satunya negara di dunia yang mengamalkan sistem beraja berperlembagaan secara penggiliran. Daulat Tuanku, Daulat Tuanku, Daulat Tuanku. Kehadiran Raja-Raja Melayu turut menyerikan istiadat pertabalan Sultan Ibrahim siang tadi di Istana Negara. Antara kelihatan Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin dan pasangan yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz, Tuanku Munawir. Berangkat sama Sultan Perak, Sultan Nazrin Shah serta Sultan Kedah, Al-Aminul Karim, Sultan Salihuddin, Sultan Badli Shah. Turut berangkat Pemangku Sultan Johor, Tunku Mahkota Ismail dan Cik Puan Mahkota Khalida Johor. Pemangku Raja Perlis, Tuanku Said Faizuddin Putra Jamalulail. Selain Pemangku Raja Pahang, Tengku Hassanal Ibrahim Ibrahim Alam Shah Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Ketibaan tetamu kehormat disambut Menteri Pengerusi Jawatan Kuasa Khas acara-acara sempena istiadat Pertabalan Agong Fahmi Fazil. Istiadat turut menyaksikan kehadiran Raja Bahrain Sheikh Hamad Isa Al-Khalifah. Turut berkenan hadir Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah. Selain Menteri Kanan Singapura yang juga bekas Perdana Menteri negara itu Lee Hsien Loong dan isteri Ho Ching.